dewa ni, Red Panda ni. Nampak je tak bahaya. Tapi kalau tengah terancam, oh, kau-kau dia. Saya, bila saya tahu benda ni, saya rasa macam saya kena scam sikit lah. Sebab saya ingat diorang comel je. Tapi bila diorang tengah marah, saya tunjuk dengan video lah apa yang diorang buat boleh. Ready eh? Ha, ni dia tengah nak marah ni. Ready? Yeah, bila dia tengah marah, dia akan diri dan dia akan besarkan badan dia macam, fear me. Saya dah fikir, katakanlah kalau ada Red Panda datang ke saya tu, dah buat macam tu, risiko paling besar yang saya akan ada adalah saya akan meninggal sebab gelak terlalu banyak kot. Because they're so cute. Tapi ingat eh, diorang mesti binatang liar. Gigi diorang tajam, kuku diorang pun tajam. Jadi if one day you ada peluang berjumpa dengan diorang di depan-depan, please be careful and respect them as they are mesti. Baru-baru ni kita digemparkan dengan satu video daripada monyet ni. Nampak macam tengah duduk dekat atas ekor dia. Saya rasa macam jam sikit ni. And lepas tengok video ni balik, saya rasa saya tahu apa yang jadi kat sini. Cuma kita tengok balik video tadi eh. Ya, nampak dia zoom sikit. Pause kan. Okay, zoom sikit. Haa, baik. Nampak tak dia punya sini nampak macam jalan raya. Sini nampak ada kecil. I think sini ada satu container macam Tupperware ke pun terletak dekat sini. So dia duduk dekat atas Tupperware tu lah. Makes no sense sebab ekor dia taklah terosan kan, taklah sampai berdiri. Ataupun dia dah ataupun eh, monyet ni dia sudahlah kerana dia ada sulit terang. Apa-apa pun, kalau korang nampak monyet mata rata ke apa ke, tolonglah jaga-jaga sebab dia orang ni dah terbiasa dengan manusia. Dia orang boleh dah merampas barang-barang kita. Saya pernah kena. All the best, okay? Aduh, saya jarang buat benda ni. Tapi kali ni saya kena cakap juga. Saya kena cakap juga. Saya nak cakap, pergi tengok Mega Masada Movie. Saya kau-kau impressed dengan macam mana animation dia. And of course, jalan cerita dia. Tapi yang paling saya suka, macam mana dia letakkan Malaysia dekat layar Perak. Macam mana bila jumpa dia cakap Assalamualaikum. Dan lepas tu bandar-bandar kita, signboard kita, alien terhempas dekat Malaysia. Dude, alien terhempas dekat Malaysia, bukan dekat US. Fun. Kalau korang ada masa free, ada rezeki lebih, saya sangat sarankan go ahead support filem-filem macam ni supaya kita ada banyak lagi filem-filem macam ni. Because if this kind of quality goes appreciated, mesti kita hargai benda-benda macam ni. InsyaAllah lah, this kind of things akan ada lebih banyak. So go ahead. And Monster Studio, you guys did something good, something great.